Assalamualaikum, kembali lagi di Irene channel. Hai. Okey, kali ini akan nak share resepi minuman sihat sesuai untuk yang nak turunkan berat badan macam akak ni. Antara bahannya akak gunakan bayam Brazil, petik belakang rumah je. Dengar tu bunyi ayam. Lepas tu ambil sebiji apple hijau, kupas kulitnya dan potong. Oh ya, bayam Brazil tadi akak dah cuci bersih-bersih dan kita sediakan juga carrot sedikit saja, 1/3 daripada sebatang carrot. Kemudian masukkan semua bahan ke dalam blender dan masukkan 2 sudu besar yogurt asli. Yogurt asli ya, bukan yang ada perasa strawberry atau peach tu ya. Seterusnya masukkan roll oats. Roll oats ya, bukan instant oats. Ada bezanya. Korang boleh Google. Yang ni akak guna dalam 6 sudu besar. Bersamaan lebih kurang 45 gram atau 50 gram macam tu. Kemudian masukkan 1 gelas air sejuk, lebih kurang 300 ml. Lepas tu blend lah semua bahan. Blend sampai semuanya jadi halus macam smoothie. Dah siap minuman berkhasiat kita. Boleh diminum setiap pagi sebelum nak sarapan atau gantikan ia sebagai sarapan dan sebagai makan malam atau sebelum makan hidangan malam. Waktu tengah hari kita makanlah nasi ya. Kita diet makan juga nasi, makan juga lauk. Aja gila orang Malaysia tak dapat makan nasi sehari. Memang tak lah kan. Okeylah, selamat mencuba. Terima kasih kerana sudi menonton. Please subscribe, klik like dan komen di bawah.